cara-cara bupak balau. Bala uga. Beri kau lungan ni wah. Tahu ah enggak bala uame. Murip ah, murip dia, murip. Gue. Makan ani nak boy. Gue, dekian, dekian bau tau. Sejang peteh, lem bau. Hello bro. Cara-cara menah mata balau. Legend. Legend menah mata. Nya kontek menah mata muanya. Tak pegah lo. Berakam tau lo. Gue deh. Eh, ngayot kuhan doi. Nanya pababal matan. Okay nak, kayak kerja hok balau lo itu. Dan majeh kita luas. Eh, kepala. Kepala gah. Ire dipah lo balam lo kalau dipahan.